Tutorial Shipping Calculator. Pergi ke bahagian support, pilih calculator. Anda akan dibawa ke halaman shipping calculator. Terdapat dua jenis pengiraan. Yang pertama, calculator dan volumetric dalam kg. Yang kedua, calculator dalam CBM. Tekan butang calculator kg dan volumetric kg. Masukkan maklumat yang diminta. Kiraan ini mesti ada dalam shipping by air atau sea. Kalau anda menggunakan shipping by air, anda hanya berhenti setakat ini sahaja. Kalau anda guna shipping by sea, kiraan CBM hanya perlu dikira sekiranya jumlah akhir berat barang 16 kilo dan ke atas sahaja. Ukuran untuk panjang kali lebar kali tinggi, anda boleh dapatkan maklumat daripada seller. Tekan butang generate. Ini adalah jumlah untuk berat volumetric anda. Masukkan jumlah berat volumetric anda di sini, kemudian masukkan berat sebenar. Jumlah berat sebenar boleh diambil daripada seller. Tekan butang compare. Berat sebenar menang. Di sini, masukkan jumlah berat sebenar wins yang anda kira sebentar tadi. Gudang akan pilih jumlah yang lebih berat. Jika ada nombor titik perpuluhan di belakang, sila bundarkan kepada angka genap kehadapan. Masukkan jumlah harga kiraan penghantaran yang tepat di sini. Anda boleh rujuk senarai pengiraan dengan menekan perkataan di sini. Klik kanan, pilih Open Link in New Tab, pilih senarai yang berkaitan. Pilih price yang berkaitan, anda ingin ship ke Guangzhou dan Shenzhen Air. Tengok pada kilogram anda, anda ingin post ke Semenanjung, 10 kilogram samaan dengan RM22 per kilo jika anda menggunakan normal goods, kalau sensitive goods RM38 per kilo. Masukkan jumlah yang berkaitan dan tekan butang calculate. Ini adalah jumlah harga penghantaran anda. Di sini, jumlah akhir berat barang anda tidak melebihi 16 kilo. Jadi, anda tidak perlu membuat pengiraan CBM. Jika jumlah berat sebenar barangan anda 16 kilo dan ke atas, anda boleh membuat pengiraan CBM. Tekan butang calculator CBM. Calculator ini hanya sesuai digunakan untuk shipping by sea sahaja dan berat barang berjumlah 16 kilo atau lebih. Sekiranya jumlah berat barang anda 16 kilo ke bawah, anda hanya perlu mengira harga mengikut kilogram atau volumetric sahaja. Masukkan maklumat yang diminta. Ukuran panjang lempar tinggi boleh didapati daripada seller anda. Tekan butang generate. Ini adalah jumlah CBM anda. Pilih kotak yang berkaitan dengan pengiraan CBM. Jika pengiraan CBM anda kurang daripada 0.3 untuk ke Semenanjung, tekan kotak ini. Ini adalah jumlah harga penghantaran barang anda ke Semenanjung. Jika ingin hantar ke Sabah Sarawak, tandakan ruangan ini. Ini adalah jumlah harga penghantaran barang anda ke Sabah dan Sarawak. Seperti biasa, masukkan maklumat yang diminta. Ukuran panjang lebar tinggi boleh didapati daripada seller anda. Tekan butang generate. Ini adalah jumlah CBM anda. Jumlah CBM anda melebihi 0.3 untuk ke Semenanjung. Tekan kotak ini. Masukkan jumlah CBM di sini. Rujuk senarai harga kiraan mengikut senarai harga yang ditetapkan. Pergi semula ke Mawar Apps Homepage. Pergi ke Support. Pilih Price List. Cari Guangzhou dan Shenzhen Sea. Lihat senarai harga yang berkaitan. Pergi ke semula ke page calculator CBM, masukkan jumlah dan tekan butang calculate. Ini adalah jumlah harga penghantaran barangan anda ke Semenanjung. Seperti biasa, masukkan maklumat yang diminta, ukuran panjang lebar tinggi boleh didapati daripada seller anda. Tekan butang generate. Ini adalah jumlah CBM anda. Jumlah CBM anda melebihi 0.5 CBM untuk ke Sabah dan Sarawak. Tekan kotak ini. Masukkan jumlah CBM di sini. Rujuk senarai harga kiraan mengikut senarai harga yang ditetapkan. Pergi ke support dan pilih price list. Lihat pada Guangzhou dan Shenzhen Sea. Lihat pada bahagian Sabah dan Sarawak. Masukkan jumlah di sini dan tekan butang calculate. Ini adalah jumlah harga penghantaran barang anda ke Sabah dan Sarawak.